Namanya nama ringkas digunakan Seri. Kata Seri, ini peristiwa apabila beliau ingin sangat-sangat berjumpa dengan arwah ibunya. Mengikut pengalaman Seri, beliau dengan suaminya bukan orang Singapura lah. Suaminya merupakan penduduk luar Singapura. Dan sebenarnya setelah menikahi, berumah tangga dengan suaminya, beliau mengikut suami bermastautin di Jerman. Dan setelah bertahun-tahun duduk di sana dan akan ulang alik ke Singapura pada waktu-waktu dan masa-masa tertentu. Dan ketika perkara ini berlaku, saya beritahu anda sedikitlah sebab depan ni hujan-hujannya panjang, jadi anda tahu sedikit apakah sebenarnya kisah berlaku. Jadi kata Seri, ada beberapa kali ini beliau kerap kembali ke Singapura sebab ibunya masuk hospital kerana ada penyakit lah yang diserang yang ibunya alami lah. Jadi kerap kali itu dia ke hospital menziarahi dan kemudian harus pulang sebab suaminya harus bertugas dan dia juga harus menjaga anak-anaknya dan sebagainya lah. Jadi macam-macam benda lah dikatakan di sini lah. Ada alasan-alasan yang lain lah. Dan kali terakhir dia dapat lihat ibunya apabila dia ke hospital, melihat ibunya dalam keadaan tidak sedarkan diri. Dan dia terpaksa pulang ke rumahnya pada ketika itu sebab ada urusan sesuatu yang berlaku di rumahnya yang harus dilaksanakan. Jadi kata Seri, Casey, akhirnya katanya bila saya ni dah habis urusan peribadi saya di Jerman ataupun di Germany, saya pun nak pulang ke Singapura. Dan Casey bayangkan, ibu saya meninggal dunia, flight saya delay dan terpaksalah saya tunggu sampaikanlah Casey arwah dikebumikan. Saya tak dapat pulang sebab ada sesuatu berlaku. Ketika itu Casey masih ingat lagi tak yang ada asap jerbu daripada letusan gunung berapi. Jadi lapangan terbang semua ditutup. Jadi saya ni terkandas, tak boleh menziarahi ibu saya ketika itu. Dan inilah peristiwa yang cukup menyedihkan, sampai dikebumikan tak dapat lihat, tak dapat cium ibu buat kali terakhir. Jadi kata Seri, beliau telah pun berjumpa dengan seorang medium, bukan bomo, ini medium di Germany. Di Jerman lah. Jadi mungkin Tok Bomo Jerman lah dia jumpa. Jadi dia katakan yang dia nak jumpa ibunya buat kali terakhir, boleh tak orang ni bantu? Dia dah tak tahu nak buat apa sebab dia rasa sedih sangat-sangat. Jadi inilah kisah yang ingin saya sampaikan dalam rancangan Misteri Jam 12. Teman-teman, ingat setiap kisah hanya satu hiburan. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan Misteri Jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya. Kata Seri, apabila saya jumpa seorang medium yang telah pun membantu saya dan dia kata dia boleh bantu saya jumpa dengan ibu saya. Tetapi dengan satu syarat, saya tak boleh takut dalam apa jua bentuk, dalam apa jua kehadiran ibu saya. Kalau saya takut, benda ini akan menghantui saya. Jadi saya kata okeylah. Kata Seri dalam bracket lah, how bad can it be? It's my own mum, close bracket. Jadi setelah saya buat arrangement ataupun saya mendapatkan lah daripada si tukang obat ni, iaitu medium, saya pun pulang ke rumah. Dia memberi saya sesuatu Kisi yang merupakan satu pendulum. Pendulum ini disuruh saya gantung di tingkap bilik. Jadi saya mengambil pendulum tersebut, gantung. Dan katanya benda ini hanya saya boleh lakukan apabila saya seorang diri dalam rumah. Dan kebetulan Kisi, suami saya ketika itu tidak berada di rumah kerana dia outstation selama 2 minggu. Jadi baguslah, masa yang sesuai, saya gantung pendulum tersebut di tingkap bilik. Kemudian setiap malam mengharapkan kehadiran arwah ibu saya untuk saya ucapkan selamat tinggal, untuk saya jumpa dan peluk dia. Dan dipendekkan cerita, pada satu malam sedang saya baring atas katil, benda yang menakutkan Casey berlaku. Pada mulanya angin tiup sejuk masuk ke dalam bilik saya. Memang Casey sejuk sangat. Jadi saya pun bangun. Bila bangun, saya tutup tingkap. Kemudian saya baring balik. Dalam bilik memang terasa sejuk, lebih sejuk dari biasa. Jadi akhirnya kata Seri, saya pun cuba lelapkan mata.
Sedang saya nak lelapkan mata, meremang bulu roma saya, seolah-olah sesuatu akan berlaku, kata Sri. Saya pun cuba lelapkan. Akhirnya Kisi, yang paling menakutkan, dalam bilik tidur saya Kisi, saya bau pacai yang cukup kuat. Kemudian daripada baring, saya miringkan badan saya ke sebelah kanan. Nak tutup mata, nak lelapkan mata. Kisi nak tahu tak? Setelah bau pacai, setelah angin sejuk meremang bulu roma, para pendengar Ria 897, saya terdengar sesuatu yang cukup menakutkan. Seri, mak datang Seri. Seri, mak datang. Kisi, saya dengar suara Kisi, suara mak saya memberitahu yang dia dah sampai, dia datang. Bila saya dengar, memang menakutkan. Saya toleh badan saya sebelah kiri. Alangkah terperanjatnya mak saya yang berkafan terbaring dengan muka yang pucat di sebelah saya sedang baring. Bila saya nampak, saya istighfar. Saya tak berani tengok, ketakutan Kisi. Jadi saya berdiri di tepi katil tapi memandang ke arah almari. Kemudian saya teringat pesanan medium ataupun tukang pakar tersebutlah. Seorang pakar dari Jerman mengatakan kalau saya takut, benda tu akan menyerang saya. Saya jalan ke tepi pintu, saya standby. Kalau dia menyerang, saya akan buka pintu, lari keluar dan tak tahulah nak ke mana. Jadi kata Seri, akhirnya saya beranikan diri tapi tak pandang terus. Saya hanya pandang kaki ibu saya yang berkafan. Saya kata pada ibu, minta maaf kalau tak dapat jumpa. Saya mohon maaf kalau tak dapat jumpa. Seri mengatakan kepada seolah-olah jasad ibunya yang datang pada malam tersebut. Dan Casey, setelah itu saya pejamkan mata. Kata pakar tersebut, kalau saya dah lafazkan apa yang saya nak lafazkan, saya pejam mata, kemudian beberapa saat saya buka. Bila saya pejam, saya buka mata saya, seolah-olah jasad ibu dalam berkafan hilang dari atas katil saya. Casey, saya fikirkan hanya setakat itu saja dan saya rasa puas hati dapat jumpa ibu saya. Tapi bukan Casey. Casey nak tahu? Teman-teman Ria 897, Seri mengatakan yang pakar itu lupa nak beritahu saya bahawasanya jasad arwah ibu saya bukan datang untuk satu malam, malah jasad arwah ibu saya akan datang setiap kali suami saya tidak ada di rumah. Kisah-kisah yang anda dengar Nampaknya Kak Seri yang tadi berkongsi pengalaman yang beliau di Jerman dan masih lagi di Jerman. Nampaknya ada balasan email dan katanya sedang mendengar dan terima kasih. Di sini jap mana tadi? Okey, ini dia. Apa khabar Kisi? Terima kasih kerana membaca pengalaman Kak Seri. Dan untuk pengetahuan Kisi dan juga pendengar-pendengar Misteri Jam 12 yang lain, sekarang ini belum lagi katanya. Di sini katanya untuk pengetahuan Kisi dan pendengar-pendengar Misteri Jam 12 yang lain, my husband is aware of my wrongdoing. Wah, ini maksudnya suami dia tahulah kesalahan beliau. Dan bilik kami di tingkat 3 is vacant ataupun dah dikosongkan, tidak lagi dihuni oleh sesiapa. Malah tingkat 3 rumah kami itu dah tak ada orang pun duduk di atas. Sebelum ni bilik saya dengan suami di tingkat 3, anak saya dengan anak saya lah dengan pembantu rumah di tingkat 2, dan tingkat 1 biasalah living room dan ada satu lagi bilik yang spare. Tapi sekarang ini bilik di tingkat 3 tidak lagi digunakan dan bilik itulah kunjungan, seolah-olah macam roh arwah ibu kelihatan. Kami dah dapatkan bantuan medium yang sama, orang yang sama untuk membantu, tetapi dia enggan menolong. Dia mengatakan apa jua perjanjian saya dengan makhluk itu saya harus tunaikan. Dan saya, katanya Kak Seri, saya pun marahlah sebab saya kata saya tak buat janji apa-apa. Saya cuma memanggil nak tengok ibu saya buat kali terakhir. Dan Casey memang benar ya, setiap malam bila dia benda ni tahu yang suami saya tak ada dalam rumah,
akan kedengaran macam-macam gangguan di atas rumah tingkat 3 dan ini membuat saya dengan anak-anak takut. Pembantu rumah saya pun juga turut takut lah. Jadi itulah kisah pengalaman saya dan saya benar-benar menyuruh suami berpindah ke tempat yang lain, tetapi ia akan memakan masa sebab perlu mencari rumah yang sesuai dengan bajet yang sesuai. Terima kasih dan juga selamat tengah malam Casey. Sekali lagi terima kasih kerana membaca pengalaman saya dari Kak Seri di Germany lah. Oh, jauh betul orang Jerman ni Seram juga Rumah 3 tingkat. Kencang Tingkat 3 kosong tak digunakan sebab ada kehadiran makhluk. Bayangkan naik atas tingkat 3 nampak benda tu putih berdiri dengan kain kafan. Kalau gitu nampak benda tu kalau saya nampak benda tu saya akan Masya Allah, Masya Allah. Takut babe.